Hai, what's Thermomixing? Kali ni saya nak share resepi nasi goreng cornbeef. Let's check it out. Kita mula dengan menyagat setengah biji carrot. Masukkan carrot ke dalam mixing bowl dan sagat pada speed 7 selama 5 saat. Keluarkan carrot yang telah disagat dan ketepikan. Masukkan sebiji bawang merah besar, 5 ulas bawang putih dan 8 biji cili api. Kalau nak pedas lagi, boleh tambah lebih. Tambah sedikit cili kering ikut kepedasan yang you all nak. Kisar semua bahan ni dengan speed 7 selama 5 saat. Scrape down bahan kisar daripada dinding mixing bowl dan masukkan minyak zaitun ataupun minyak sayuran sebanyak 20 gram. Tumis selama 5 minit dengan suhu 120 darjah Celsius dengan speed 1. Selesai menumis, kita masukkan carrots yang disagat, shiitake mushroom, sebab saya ada shiitake mushroom yang telah dihiris. Kalau tak ada, tak apa, ni optional. Corned beef, 1 sudu besar sos tiram dan setengah sudu besar kicap cair. Kita tumis lagi pada suhu 120 darjah Celsius selama 5 minit, speed 1. Lepas 1 minit, buka measuring cup dan pecahkan telur sebiji ke dalam mixing bowl. Selesai menumis, masukkan butterfly whisk ke dalam mixing bowl. Pastikan butterfly whisk dipasang dengan betul. Masukkan nasi putih yang telah dimasak dan disejukkan ke dalam mixing bowl. Kita kacau nasi goreng selama 2 minit pada speed reverse spoon dan suhu 120 darjah Celsius. Jom kita intai macam mana blender kacau nasi goreng. Boleh nampak? Dah siap. Senang saja kan masak dengan Thermomix. Nasi goreng corned beef. Famous di Sarawak ni. Selamat mencuba. Until next time.